Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama saya lagi sebagai Dr. Irwan Mohammad Ali, subjek Building Control. Mana pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan Active and Passive Fire Protection System. Course learning outcome kita adalah to explain the building control guidelines and legislation with focusing on uniform building by law. Seperti mana yang telah dibincangkan pada sesi yang lepas, pada bahagian yang ke-8 UBBL Uniform Building by Law telah menerangkan berkenaan dengan keperluan kepada Active Fire Protection System, di mana dalam Active Fire Protection System ini merangkumi fire alarm, fire protection, fire extinguishment and firefighting access. So, untuk mudah faham apakah yang dimaksudkan dengan Active Fire Protection System. Active Fire Protection System adalah satu sistem di mana memerlukan satu tindak balas, action or motion in order to work efficiently in the event of fire. Maksudnya, untuk Active Fire Protection System memerlukan satu tindakan ataupun satu force, sama ada melalui human force ataupun detection, sensor ataupun any device sebagai sokongan untuk menggerakkan fire protection berkenaan. So, dalam UBBL telah menerangkan every building shall be provided with means of detecting, extinguishing fire with fire alarm together with illuminated exit sign, termasuklah juga sign ataupun means of escape road yang jelas as specified in the 10 schedule of UBBL. Active Fire Protection System yang pertama dalam kategori fire alarm. So, fire alarm ni memerlukan any device yang berfungsi to detect, dia mengesan dan memberi amaran, sama ada secara visual ataupun secara audio. Sebagai contoh, fire alarm yang kita biasa interaksi, bila berlaku kebakaran, dikesan, kebakaran dapat dikesan dan detektor akan trigger dan memberi alarm ataupun bunyi yang mana menunjukkan berlakunya kebakaran di satu-satu lokasi di dalam bangunan. Dan juga sebagai contoh, bila berlakunya sebagai contoh smoke detector, di mana smoke detector dia akan mengesan asap, dan apabila terdapatnya asap di dalam satu-satu ruang, dia akan beri signal, sama ada secara notification ataupun juga secara alarm ataupun sound, berikan bunyi lonceng dan sebagainya. Alarm ini berfungsi secara automatik. Dia dikesan je, sama ada mengesan heat, kesan smoke ataupun dia ataupun memerlukan manual manual interaction, sebagai contoh break glass ataupun call point, di mana kita gunakan device, kita break the glass ataupun kita call point, kita bagi maklumat, and then dia akan memberi maklumat kepada fire alarm. Sistem yang seterusnya dalam kategori Active Fire Protection System adalah fire sprinkler, di mana fire sprinkler ni berfungsi seperti spray air. Okey, di mana bila berlakunya satu-satu kebakaran, satu zon, sprinkler ni akan sampai satu tahap suhu dia akan pecah dan akan
berusaha untuk dengan pressure air yang ada dalam pipe, dia akan cuba memadamkan api di kawasan berkenaan. Dengan syarat bekalan air yang disambungkan pada pipe sprinkler mestilah pada kuantiti yang mencukupi. Oleh itu, backup system ataupun storage tank perlu disediakan satu tangki khas untuk pipe sprinkler. Biasanya sama ada asing ataupun digabungkan sekali dengan tangki simpanan air untuk tujuan hose rail ataupun sprinkler. Biasanya sprinkler asing lah. Hose rail ni kita akan gunakan daripada hydrant kan, masuk dalam bangunan. Dan untuk pipe distribution pipe untuk sprinkler ni kebiasaannya ada dua jenis, sama ada menggunakan dry dan satu lagi wet. Di mana dry ni pipe dalam keadaan kosong, bila berlaku kebakaran kita akan supply air masuk ke dalam dry riser and then baru sistem berfungsi. Manakala satu sistem lagi wet, di mana air sentiasa ada dalam pipe dengan pressure yang standard dan sprinkler sentiasa dalam keadaan ready. Bila pecah dia punya sprinkler ni, maka dia akan berfungsi secara automatik ataupun secara aktifnya dia akan mula untuk memadamkan kebakaran. Sistem yang berikutnya dalam kategori Active Fire Protection System adalah Portable Fire Extinguisher. Jenis ini berfungsi untuk mengawal kebakaran pada peringkat awal. Untuk kebakaran kecil, sesuai untuk menggunakan Portable Fire Extinguisher. Untuk itu terdapat 5 kelas kebakaran ataupun jenis api yang boleh digunakan fire extinguisher ini. Kelas A, combustible solid material, sebagai contoh paper, kertas ataupun kayu. Manakala kelas yang kedua, kelas B, flammable liquid like kerosene, diesel, flammable yang boleh mudah terbakar lah dalam bentuk liquid. Dan kelas C pula adalah flammable juga, tapi dia dalam bentuk gas ataupun vapor, wap. Dan kelas D merupakan reactive metal like sodium and potassium yang menyebabkan metal ataupun yang mudah terbakar, dia berlaku tindak balas. Dan kelas yang kelima, kelas E, ignition of an electrical power, spark, yang boleh disebabkan oleh yang boleh menyebabkan kebakaran. Dan there are 4 types of portable extinguisher. Untuk memadamkan kelima-lima jenis punca kebakaran ini, terdapat 4 jenis portable extinguisher. Pertama, jenis air, di mana untuk jenis air ini untuk memadamkan, kebiasaannya digunakan untuk memadamkan kebakaran bagi kelas A. Dan yang kedua, dry powder, serbuk, dalam bentuk serbuk. Ini sesuai untuk kebakaran bagi kelas A, B dan C. Manakala carbon dioxide sesuai untuk kebakaran jenis kelas E, untuk electrical appliances. Sebab tu kebiasaannya carbon dioxide punya type ni kita gunakan untuk riser, untuk kawasan-kawasan ataupun lab komputer, kawasan yang ada barang-barang electrical yang banyak. Manakala dalam bentuk foam lebih sesuai untuk kelas B, liquid, flammable liquid. Seperti mana kalau kita lihat lori tangki yang terbalik dekat highway ataupun kawasan-kawasan dekat jalan raya, kita akan nampak buih dalam bentuk foam. Tujuannya adalah untuk menyekat kebakaran ataupun berlaku letupan disebabkan oleh kebakaran ataupun punca-punca kebakaran yang disebabkan oleh flammable liquid.
Bagi tujuan peletakan ataupun lokasi untuk meletakkan portable fire extinguisher, benda yang paling penting adalah portable extinguisher mestilah mudah untuk dicapai, senang diakses dari segi visual, view senang untuk dilihat, tidak terlindung, dan dia mestilah dalam keadaan digantung dengan mounted in ataupun mounted in cabinet, dan dengan saiz yang bersesuaian, ketinggian yang bersesuaian dengan berat dia. Dan yang paling penting tarikh luput ataupun tarikh pemeriksaan portable fire extinguisher mestilah dalam tempoh ataupun mendapat kelulusan daripada pihak Jabatan Bomba Malaysia. Untuk itu, servis provider ataupun pembekal kepada portable fire extinguisher, dia terikat kepada design standard di mana yang telah ditetapkan dalam Malaysian Standard, di mana perlu mematuhi beberapa perkara-perkara seperti mana yang disenaraikan perkara 1, 2, 3, 4 dan sampailah yang ke-8, merupakan ciri-ciri yang perlu dipenuhi dalam menyediakan ataupun dalam membekalkan portable fire extinguisher kepada mana-mana bangunan. Dan apa yang paling penting secara umumnya, travel distance daripada satu-satu lokasi kepada peletakan fire extinguisher paling kurang ataupun tidak lebih daripada 15 meter. Ini bagi memastikan api kebakaran awal dapat diatasi secepat mungkin. Seterusnya, antara elemen penting dalam active fire protection system adalah wet riser, di mana wet riser berfungsi untuk membekalkan air untuk kegunaan sprinkler ataupun hose rail setiap masa dan keadaan. Maksudnya dalam pipe sama ada sprinkler ataupun untuk kegunaan hose rail, air sentiasa ada dalam pipe dalam kapasiti ataupun tekanan air yang ditetapkan, yang boleh membantu proses-proses ataupun kerja pemadaman api. Seperti mana yang kita lihat, untuk tujuan wet riser akan ada menyediakan satu pump, ataupun daripada pump ni kita akan ada satu tangki sprinkler tank ataupun firefighting water supply, di mana daripada sini pump, ada 3 pump, joki, duty and standby pump akan beroperasi dan akan membekalkan air dengan tekanan yang tinggi ke ruang-ruang ataupun ke dalam pipe, keseluruhan pipe di dalam bangunan. Ini akan membekalkan, akan memastikan tekanan air dalam pipe adalah pada tahap yang dibenarkan. Dan apabila salah satu sprinkler pecah, secara automatik pump akan bekerja dan akan berterusan memberi water pressure kepada pipe di dalam wet riser ni lah. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat daripada gambar raja ini, menunjukkan beberapa elemen penting yang digunakan dalam passive fire protection. Sebagai contoh, kita ada fire resistant instrument coating, di mana dia melindungi steel structure of the building. Dan juga contoh lain, fire rated industrial door shutter, di mana kita dapat lihat di sini menggunakan door shutter daripada industrial yang berfungsi juga sebagai fire rated door. Area pertama dalam
passive fire protection system adalah structure fire protection, di mana dia berfungsi sebagai guard to guard the skeletal structure ataupun protection, perlindungan dengan melindungi main structure of the building, di mana dengan menggunakan fireproof materials such as cementitious products, gypsum based plaster, fireproofing cladding, dan ini akan menambahkan ataupun memastikan structural integrity pada satu-satu bangunan itu dapat dikekalkan pada satu-satu tempoh sepanjang kebakaran itu berlaku. Ini bagi memastikan bangunan itu tidak runtuh disebabkan oleh proses kebakaran, di mana bila berlakunya kebakaran yang melampau, bila bangunan ataupun structure gagal, maka dia akan menjadikan kebakaran itu satu kesudahan yang sangat dahsyat. Seterusnya, area yang kedua adalah fire compartment, di mana fire compartment lebih tertumpu kepada dinding dan juga lantai bagi satu-satu bangunan. Ini bagi memastikan evacuation road yang selamat daripada asap dan juga api itu sendiri. Sebagai contoh, dapat kita lihat daripada gambar ajar ini menunjukkan pada sini bahagian ini menunjukkan dinding yang diperbuat daripada fire rated wall, okay. Dan juga pada bahagian ini menggunakan fire floor, di mana dapat memastikan dinding dan juga lantai tidak terbakar ataupun tidak runtuh bila berlakunya kebakaran. Ini bagi memastikan proses evacuation, proses untuk menyelamatkan diri dapat dilakukan dengan selamat. Manakala area yang ketiga pula adalah opening protection, di mana dalam kategori opening protection ni lebih tertumpu kepada fire rated door ataupun fire rated door dan glass material, framing ataupun juga damper, di mana dengan adanya sistem ini dapat melambatkan ataupun dapat memastikan proses evacuation berlaku dengan selamat, dan juga dia memastikan asap ataupun api tidak merebak daripada satu kompartmen kepada kompartmen yang lain. Untuk itu, dalam passive fire protection system dapat kita lihat daripada setiap satu-satu area memainkan peranan yang penting dengan area-area yang lain. Seterusnya, area yang keempat adalah memberi tumpuan kepada fire stopping material. Sebagai contoh, kita telah melaksanakan kerja-kerja alteration, renovation ataupun minor reconstruction pada satu-satu bahagian dengan kita memecahkan dinding, dan setelah memasukkan sebagai contoh elemen utilities ataupun pipe, dan pada bahagian ini perlulah di-seal bahagian tersebut dengan menggunakan fire stopping material yang bersesuaian. Ini bagi memastikan api tidak merebak daripada satu kompartmen pada kompartmen yang lain. Kita biasanya menggunakan composite sheet, pipe, collar and penetration sealant, di mana dengan kaedah ini kita dapat menutup bahagian-bahagian daripada satu kompartmen, satu ruang kepada ruang yang lain. Ini bagi memastikan passive fire protection system dapat beroperasi, dapat berfungsi dengan baik sekiranya berlaku kebakaran. Selain daripada itu, elemen penting yang perlu diberikan perhatian dalam passive fire protection system adalah a base ataupun strategic assembly area, di mana bila berlakunya kebakaran,
evacuation plan perlu dilaksanakan dengan kadar yang segera, dan juga di mana semua okupan daripada dalam bangunan akan dihalakan ke satu kawasan ataupun assembly point ataupun assembly area, di mana di situ dapat dikumpulkan semua penghuni bangunan untuk tujuan rekod ataupun untuk tujuan pengambilan data, untuk memastikan semua penghuni bangunan yang ada dalam bangunan telah berada dalam keadaan yang selamat, untuk memastikan tidak ada okupan yang tertinggal semasa berlakunya kebakaran. Antara syarat-syarat yang perlu dipatuhi bagi sesebuah bangunan adalah penyediaan passive fire protection system bagi firefighting access lobby, ataupun kita panggil sebagai lift bomba, di mana firefighting access lobby ini mestilah dalam keadaan yang tidak ada gangguan, tidak ada sebarang halangan, dan juga pada kawasan ini ataupun lobi ini mestilah mempunyai pengudaraan yang baik, ataupun tidak ada sebarang halangan-halangan yang boleh menyebabkan bila berlakunya kebakaran akan menyukarkan proses penyelamatan dan juga pressurization of smoke keluar daripada bangunan. Untuk itu, firefighting access lobby mestilah disediakan dengan saiz seperti mana yang telah ditetapkan, saiz minima sebagaimana yang telah ditetapkan dalam UBBL. Elemen penting lain yang perlu diberi perhatian juga adalah mean of egress ataupun mean of escape daripada dalam bangunan. Tujuannya adalah untuk menyediakan exit path ataupun laluan keluar daripada bangunan dalam keadaan yang selamat dan cepat, mengikut evacuation time seperti mana yang telah minimum evacuation time seperti mana yang telah ditetapkan. Dan ianya adalah sebagai langkah untuk mereka bentuk to provide safe and easy travel, especially bila berlakunya kebakaran, dan bagi mengurangkan ataupun sebaik mungkin mengelakkan risiko berlakunya kecederaan ataupun kematian bila berlakunya kebakaran. Ini bagi memastikan tidak berlaku panik yang melampau bila berlakunya kebakaran ataupun hilang arah tuju, di mana sebaiknya dalam satu-satu ruang penghuni dalam bangunan tahu di manakah jarak ataupun laluan yang paling hampir untuk dia keluar daripada bangunan tersebut. Ini dengan adanya sistem ataupun perancangan yang rapi akan mewujudkan evacuation plan yang teratur, yang terancang. Passive fire protection system yang seterusnya adalah stairs ataupun staircase, di mana ruang-ruang staircase perlulah menyediakan staircase yang untuk kegunaan emergency mestilah mengikut standard seperti mana yang telah ditetapkan dalam UBBL, di mana kita lihat di sini, the rise of any staircase should not be not more than 180 mm. Dan kesemua ini rise and tread mestilah dalam keadaan yang seragam dan konsisten. Ini bagi mengelakkan sekiranya riser dan tread ini tidak konsisten akan mengganggu step bila berlakunya kebakaran untuk tujuan mean of escape.
Selain daripada itu, mestilah juga disediakan satu fire relief untuk tujuan penyelamatan bila berlakunya kebakaran. Dia mestilah diletakkan, lift ni mestilah berasingan dari segi dia punya lobi ataupun dia punya shaft, lift shaft mestilah ruang yang berlainan untuk tujuan security ataupun protection ruang-ruang berkenaan bila berlakunya kebakaran. Ini bagi membolehkan pihak bomba untuk akses kepada setiap floor melalui lift bomba yang disediakan. Sementara itu, fire safety management strategi juga perlu dilaksanakan dalam satu-satu bangunan, di mana fire system maintenance beroperasi untuk memastikan setiap pematuhan dari segi statutory compliance, condition assessment, fault management, corrective measures perlu dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Manakala fire warden management, responsibility of the building owner to appoint fire warden, di mana dia akan menjadi pegawai api ataupun orang yang akan menjadi rujukan jika berlakunya kebakaran untuk tujuan latihan, fire drill dan sebagainya. Selain itu, fire evacuation drill juga perlulah dilaksanakan paling kurang annually, setahun sekali, untuk mendidik dan juga untuk membiasakan penghuni bangunan berkenaan dengan prosedur sebenar evacuation plan bila berlakunya kebakaran, untuk memberi gambaran sebenar apabila berlakunya fire event, apa yang perlu dilaksanakan, apa yang perlu dilakukan oleh penghuni bangunan dan pihak-pihak yang berkepentingan dalam sebuah bangunan. Sementara itu, fire safety inspection and risk assessment pula adalah bertujuan untuk menjalankan assessment, penyiasatan ataupun evaluation terhadap risiko-risiko yang wujud, yang boleh menjejaskan keselamatan ataupun yang akan menimbulkan hazard dalam bangunan bila berlakunya satu-satu kebakaran. Dan yang seterusnya, building design and commissioning of new system adalah dengan memerhatikan jika sekiranya terdapat keperluan-keperluan terbaru ataupun perundangan-perundangan, syarat-syarat ataupun standard baru yang perlu dipatuhi bagi sesebuah bangunan berkenaan dengan fire safety ataupun fire protection system. Ini bagi memastikan sesebuah bangunan itu berada pada tahap bersedia dan mematuhi standard-standard yang terkini seperti mana yang dikehendaki dalam peraturan-peraturan tertentu. Untuk itu, sekian dulu perbincangan kita berkenaan dengan fire protection system, berkenaan dengan active and passive protection, seperti mana yang telah termaktub pada bahagian yang ke-7 dan bahagian yang ke-8 dalam Uniform Building by Law. Sementara itu disertakan juga beberapa pautan video yang mungkin dapat membantu untuk memahami berkenaan dengan active and passive fire protection system di dalam bangunan. Sehingga berjumpa lagi pada siri yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.